Hi guys, alright, so hari ni aku nak makan beras biasa, maksudnya beras normal. Lepas tu beras sangrai, tapi daripada brand yang sama, okay. Beras basmati India Gate, okay. Ini yang belum di sangai ataupun di sangrai, dan dah, yang ini dah di sangrai, tapi dah letak garam sikit. Okay. So kita makan.